Calon Barisan Nasional M. Ramasamy menarik balik petisyen pilihan raya untuk membatalkan kemenangan Pakatan Harapan di kerusi Parlimen Segamat semasa pilihan raya umum ke-15. Hakim Mahkamah Pilihan Raya Rohani Ismail membenarkan permohonan Ramasamy untuk menarik balik petisyen yang menamakan Ahli Parlimen Segamat R. Yunis Warren sebagai responden. Peguam Ramasamy Muhammad Syafi'i Abdullah memberitahu bahawa anak guamnya menghentikan petisyen pilihan raya itu kerana kedua-dua Ramasamy dan Yunis Warren kini adalah sebahagian daripada kerajaan perpaduan. Katanya ini dilakukan untuk manfaat bersama kerana kedua-dua mereka, Ramasamy dan Yunis Warren, adalah sebahagian daripada kerajaan perpaduan. Peguam Yunis Warren, Lai Yi Leong mengesahkan keputusan itu. Bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dijatuhkan hukuman 7 tahun penjara, 2 sebatan dan denda RM10 juta. Hukuman itu selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman bersalah terhadap 4 pertuduhan pecah amanah jenayah salah guna harta dan pengubahan wang haram membabitkan Dana Pemuda Bersatu berjumlah RM1.12 juta. Hakim Azhar Abdul Hamid bagaimanapun membenarkan permohonan pembelaan untuk menangguhkan hukuman sementara rayuan dibuat di Mahkamah Rayuan. Pembicaraan bermula 21 Jun 2022 dengan seramai 29 saksi pendakwaan dipanggil untuk memberi keterangan. Pada 14 Mac lalu, pihak pembelaan menutup kesnya selepas memanggil Syed Saddiq dan 3 lagi saksi, Ketua Penerangan Bersatu, Ulia Al-Kamah Husamuddin serta Muhammad Amsyar Aziz dan Siti Nurul Hidayah. Mama Amsyar dan Siti Nurul Hidayah adalah bekas pegawai khas dan Siti Usaha Sulit Syed Saddiq. Antara saksi pendakwaan pula adalah ibu bapa Syed Saddiq, iaitu Syarifah Mahani Syed Abdul Aziz dan Syed Abdul Rahman Abdullah Asagov, bekas pemandu bendahari Armada Rafiq Hakim Razali serta 3 pegawai penyiasat SPRM, Nurul Hidayah Kamarudin, Syah Mezi Sulung dan Azbi Munib. Pasukan pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Wan Saharudin Wan Ladin dan Muhammad Afif Ali, manakala peguam Gobi Singdio mewakili Syed Saddiq. Pada 28 Oktober tahun lalu, mahkamah mengarahkan presiden muda itu untuk membela diri selepas pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie ke atasnya. Syed Saddiq didakwa bersubahat dengan Rafiq yang diamanahkan dengan dana armada berjumlah RM1 juta untuk melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana itu. Ia didakwa dilakukan di CIMB Bank Berhad, Menara CIMB KL Center, Jalan Stesen Sentra 2 pada 6.2020. Untuk pertuduhan kedua, dia didakwa menyalahgunakan wang RM120,000 untuk diri sendiri daripada akaun Maybank Islami Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise dengan menyebabkan Rafiq meluposkan wang tersebut. Ia didakwa dilakukan di Malayan Banking Berhad, Jalan Pandan 3/6A, Taman Pandan Jaya antara 8 dan 21 April 2018. Pertuduhan dibuat di bawah Seksyen 403 Kanun Kesiasaan yang membawa hukuman 5 tahun penjara, sebat dan denda jika sabit kesalahan. Syed Saddiq turut dihadapkan dengan 2 pertuduhan pengubahan wang haram, iaitu memindahkan wang masing-masing RM50,000 didakwa hasil daripada kegiatan haram dalam akaun Maybank Islami Berhad miliknya ke akaun Amanah Saham Bumi Putra miliknya. Ia didakwa dilakukan di sebuah bank di Jalan Pesisiran Perlik, Taman Perlik, Johor Bahru pada 16 dan 19 Jun 2018. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 4-1-B, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 yang membawa hukuman 15 tahun penjara dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai terlibat jika sabit kesalahan. Ahli Parlimen Beruas berpendapat Siti Mastura Muhammad sudah memalukan para pengundinya di kepala batas apabila mendakwa bekas Setiausaha Agong DAP Lim Guang Eng merupakan saudara kepada Chin Peng. Menurut Ngeh Koh Ham, disebabkan itu Ahli Parlimen PAS berkenaan wajar berundur kerana melakukan kesalahan yang sangat besar berhubung dakwaan tersebut. Katanya dia patut tahu apa yang perlu dilakukan. Sebagai Ahli Parlimen, dia dipilih rakyat. Kalau rakyat rasa dia tidak sesuai mewakili mereka di kepala batas, mungkin suara rakyat boleh disampaikan kepada dia. Dia juga memalukan pengundi di kawasan dia. Ini satu perkara yang amat besar, kesalahan yang amat besar. Guam memberi tempoh 48 jam kepada Siti Mastura untuk membuktikan dakwaan yang dibuat kononnya Ahli Parlimen Bagan itu mempunyai hubungan keluarga dengan Chin Peng serta Lee Kuan Yew. Mendiang Chin Peng merupakan bekas Setiausaha Agong Parti Komunis Melayu, manakala Kuan Yew bekas Perdana Menteri Singapura. Siti Mastura membuat dakwaan itu semasa terlibat dalam program PAS di Kemaman, Terengganu dan rakaman video ucapan tersebut tular di media sosial. Turut dikaitkan dengan dakwaan itu ialah bapa Guam Lim Kit Siang. Pengurusi Lajnah Perpaduan Nasional Dewan Muslimat PAS Pusat itu juga mendakwa Guam Eng juga mempunyai hubungan keluarga dengan ramai pemimpin DAP lain termasuk Setiausaha Agong Parti itu, Anthony Lok, Net Pengurusi Ngah Komeng dan Teresa Kok.
Ngeh berkata, dengan dakwaan sebegitu Siti Mastura, orang di kepala batas berasa Melayu kerana wakil rakyat mereka melakukan pembohongan dan fitnah yang begitu jelas dan terang sekali. Katanya sekurang-kurangnya dia memohon maaf. Pembegitu Ngeh menambah dia tidak boleh membuat keputusan bagi pihak Siti Mastura dan pada masa sama menghormati pengundi di kepala batas. Katanya nanti dia cakap saya tidak menghormati pemilihan dia pula. Dalam PR ke-15 pada November tahun lalu, Siti Mastura memenangi kerusi kepala batas dengan mengetepikan penyandang Rizal Marikan Naina Marikan dengan 2,867 undi. Rizal Marikan mewakili kerusi berkenaan selama 3 penggal. Sebelum itu, kepala batas diwakili Abdullah Ahmad Badawi. Sementara itu, Kok berkata Siti Mastura patut bertanggungjawab dengan apa yang diucapkan, khususnya dengan kedudukan sebagai ahli parlimen. Sebarang dakwaan yang mengelirukan, kata Kok, akan mempengaruhi orang ramai. Apabila seorang ahli parlimen berucap atau memberi ceramah, kata ahli parlimen seperti itu lagi, orang ramai akan menganggapnya benar. Katanya dia orang yang ada latar belakang pendidikan agama, ustazah juga, lagilah orang akan percaya apa yang dia cakap itu, tapi sebenarnya ia tidak benar sama sekali. Polis akan meningkatkan kawalan keselamatan di pintu masuk negara serta warga asing yang mungkin menjadi sasaran pihak tertentu dalam isu berkaitan konflik Israel-Palestin, kata Timbalan Ketua Polis Negara, Datuk Seri Ayubhan Maidin. Katanya tiada apa yang perlu dibimbangkan dan rekod juga menunjukkan pengesanan lebih awal dapat kita lakukan terhadap tindakan-tindakan yang boleh mengancam keselamatan negara. Beliau berkata polis memberi jaminan bahawa isu keselamatan akan terus diberi perhatian dan tindakan susulan akan dibuat sekiranya terdapat sebarang cubaan daripada mana-mana pihak untuk melanggar undang-undang negara. Sementara itu, Ayub berkata pihak polis telah menyerahkan kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara berhubung kes seorang lelaki yang disyaki membuat hantaran berbau ugutan jenayah terhadap Menteri Pendidikan Fadlina Sidik. Beliau berkata pertuduhan akan dibuat mengikut Seksyen 507 Kanun Kesesaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan beliau mengingatkan orang ramai supaya menggunakan media-media sosial hanya untuk perkara yang menjurus ke arah kebaikan. Katanya ada perkara yang boleh dikongsi secara terbuka, ada tempat kita boleh luahkan perasaan kita. Namun, kepada sesiapa yang menyebarkan perkara tidak berfaedah, anda boleh ditangkap dan dituduh di mahkamah. Terdahulu, seorang individu berusia 28 tahun di Setapak telah direman selama 3 hari bagi membantu siasatan berhubung hantaran itu. Dewan Undangan Negeri Kelantan masih belum menerima sebarang pemakluman daripada Ahli Dewan Undangan Negeri-Negeri, Muhammad Azizi Abu Naim, sama ada dia masih kekal menyokong kerajaan negeri atau sebaliknya. Speaker Dewan Kelantan Muhammad Ahmad Abdullah berkata, kedudukan Muhammad Azizi yang juga ahli parlimen Gua Musang pada sidang nanti sama ada duduk di blok kerajaan atau pembangkang akan ditentukan kemudian. Katanya setakat ini beliau Muhammad Azizi tidak memberitahu apa-apa kepada kita. Kita masih menunggu dan akan melihat serta mengambil kira keputusan yang dipertua Dewan Rakyat di mana kedudukan Muhammad Azizi dalam parlimen. Muhammad Ahmad turut memaklumkan Dewan Kelantan akan bersidang bermula 22 hingga 28 November. Sebanyak 43 daripada 45 kerusi Dewan Kelantan dikuasai PAS. Selain negeri, dua lagi kerusi pembangkang dalam Dewan Kelantan ialah Muhammad Syahbudin Hashim dari BN dari Barisan Nasional Galas dan Dr. Hafizah Mustaqim dari Pakatan Harapan Kota Lama. Muhammad Azizi dari Bersatu menyatakan sokongan kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sementara itu, Muhammad Syahbudin berkata, dia tidak mempunyai masalah untuk bekerja dengan sesiapa sahaja termasuk Muhammad Azizi namun akan melihat terlebih dahulu pendirian Ketua Bersatu Gua Musang itu. Katanya saya nak tengok dulu pendirian beliau, sokong Perdana Menteri itu satu bab, pada masa sama apa status beliau di sini, masih menyokong kerajaan negeri tidak. Muhammad Syahbudin turut mengakui terkejut dengan keputusan dibuat Muhammad Azizi. Katanya bagaimanapun saya mengucapkan terima kasih kerana beliau memilih untuk meletakkan kepentingan rakyat Gua Musang sebagai keutamaan kepada beliau menyokong kepimpinan Perdana Menteri. Saya berharap hasrat yang dinyatakan beliau ini benar-benar dilaksanakan kepada rakyat kerana sudah setahun beliau menjadi ahli parlimen Gua Musang tetapi arah usia di lapangan masih kurang menyela. Kira-kira seminggu selepas mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri, ahli parlimen Labuan dari Bersatu, Suhaili Abdul Rahman mendapat peruntukan kerajaan persekutuan. Menerusi catatan di Facebook, Suhaili berkata dia hadir ke pejabat unit penyelarasan dan pelaksanaan wilayah persekutuan untuk menguruskan peruntukan itu. Menurutnya, peruntukan itu akan disalurkan terus ke pusat khidmatnya tidak lama lagi. Katanya, pagi 7 November 2023, saya ke pejabat ICU wilayah menguruskan soal peruntukan ahli parlimen yang akan disalurkan ke akaun pusat khidmat rakyat ahli parlimen Labuan dalam tempoh terdekat. Terima kasih sekali lagi yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia kerana berpegang teguh pada janji beliau.
Ahli Parlimen Kerajaan mendapat peruntukan sebanyak RM3 juta setahun yang diuruskan oleh ICU yang merupakan agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri. Pada 30 Oktober lalu, Suhaili mengisytiharkan sokongan kepada Anwar walaupun Bersatu kekal bersama pembangkang. Tiga lagi Ahli Parlimen Bersatu, Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, Mohd Azizi Abu Naim, Kuan Musang dan Zahari Kecik turut mengisytiharkan sokongan kepada Anwar sejak bulan lalu. Untuk rekod, Pakatan Harapan dalam manifesto pilihan rayanya berjanji memberikan peruntukan sama rata antara Ahli Parlimen Kerajaan dan pembangkang. Bagaimanapun, janji itu tidak ditunaikan apabila Kerajaan Perpaduan mengambil alih kuasa. Pada 3 November lalu, Ketua Whip Perikatan Nasional Tan Yudin Hassan berkata Ahli Parlimen Pembangkang akan menghentikan permohonan atau rundingan dengan kerajaan bagi mendapatkan peruntukan untuk kawasan masing-masing. Tan Yudin berkata ia selepas 2 kali pertemuan dengan Timbalan Perdana Menteri Fadilah Yusof bagi membincangkan isu itu masih tiada jalan penyelesaian. Sementara itu, Suhaili berkata dia telah berbincang dengan pengarah ICU untuk menambah bilangan gerai di Kampung Patau-Patau 2 dari 4 hingga 20 gerai, menaik taraf jalan masuk dan menyediakan tempat letak kereta untuk keselesaan pengunjung. Katanya semasa menjadi Ahli Parlimen Labuan pada tahun 1999 hingga 2008, saya pernah melaksanakan projek yang sama di Kampung Tanjung Aru bagi tujuan membasmi kemiskinan Tegar. Alhamdulillah, apa yang saya rancangkan dan laksanakan telah mencapai kejayaan besar hingga ke hari ini, di mana keluarga yang tergolong miskin Tegar hari ini telah menjadi usahawan dan pengusaha gerai makanan yang sangat berjaya. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Mohd Puan Zakashi, mengucapkan tahniah kepada Ahli Parlimen Gua Musang, Mohd Azizi Abu Naim, yang mengisytiharkan sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya, tahniahlah Ahli Parlimen Gua Musang kerana mengutamakan pembangunan dan kebajikan rakyat di kawasannya. Memang berani kerana umum sokong PMX Perdana Menteri ke-10 setelah 2 rakannya Ahli Parlimen Kuala Kangsar dan Labuan digantung. Puan secara sinis menyoal Ahli Parlimen Perikatan Nasional yang lain bila mereka akan mengambil tindakan yang sama dengan menasihatkan mereka supaya tidak menunggu terlalu lama. Katanya, Ahli Parlimen Jeli, Tanah Merah, Ketere, Hulu Terengganu, Sungai Besar dan Langkawi bila lagi? Jangan tunggu lama-lama, kapal lama semakin tenggelam, welcome aboard. Mohd Azizi yang juga ada negeri berkata, dia menyokong inisiatif-inisiatif kerajaan yang mengutamakan kebajikan rakyat negara ini sehingga pilihan raya umum akan datang. Sebelum ini, Ahli Parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dan Ahli Parlimen Labuan Dr. Suhaili Abdul Rahman juga menyuarakan sokongan terhadap UMNO sebagai Perdana Menteri dengan menyorot kos sara hidup yang semakin meningkat di kawasan mereka. Sokongan ketiga-tiga Ahli Parlimen Perikatan Nasional itu memberikan kerajaan pimpinan Anwar majoriti 2/3. Jawatankuasa Lembaga Disiplin Bersatu juga mengumumkan keanggotaan Suhaili dan Iskandar Zulkarnain telah digantung. Ahli Parlimen Gua Musang Mohd Azizi Abu Naim dari Perikatan Nasional yang mengumumkan menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dikatakan sebelum ini mendakwa ditawarkan sejumlah wang yang lumayan oleh broker politik. Pengerusi Bersatu Kelantan Datuk Kamarudin Makno ketika mendedahkan perkara itu berkata tawaran wang berkenaan dimaklumkan sendiri oleh Mohd Azizi pada Sabtu lalu. Katanya pada Sabtu lalu ketika kita mengadakan mesyuarat Bersatu Negeri, beliau Mohd Azizi hadir dan memaklumkan ada broker politik menawarkan sejumlah wang yang lumayan serta lain-lain manfaat sekiranya membuat kenyataan menyokong Perdana Menteri. Beliau mengatakan sudah menolak semua tawaran berkenaan dan kami mengucapkan tahniah kepada beliau atas penolakan berkenaan. Kemudian berkata beliau terkejut apabila Mohd Azizi bertindak sebaliknya dengan membuat kenyataan melalui Facebook menyokong kepimpinan Perdana Menteri. Katanya saya segera cuba menghubungi beliau namun tidak berjaya kerana kedua-dua telefon bimbit miliknya dimatikan. Justru saya menyerahkan kepada kepimpinan pusat untuk mengambil tindakan sewajarnya. Terdahulu Ahli Parlimen Gua Musang Mohd Azizi Abu Naim mengisytiharkan untuk memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mohd Azizi mendakwa keputusan itu bertujuan memastikan kebajikan penduduk Parlimen Gua Musang terbela dan akan terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur sebagaimana yang dimohon untuk Parlimen berkenaan dalam tempoh perkhidmatannya. Media masih berusaha menghubungi Mohd Azizi bagi mendapatkan kenyataan beliau berhubung dakwaan terkini yang dibuat oleh Bersatu itu. Penurunan peratusan keluar mengundi serta peningkatan kos mengerjakan haji antara isu yang akan dibincangkan pada persidangan Dewan Rakyat. Menurut aturan urusan mesyuarat menerusi laman sesawang Parlimen, Datuk Seri Syahidan Kasim, Perikatan Nasional Arau, bertanyakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebab penurunan dalam peratusan keluar mengundi pada pilihan raya umum ke-13, 14 dan 15
dan usaha dilakukan Suruhanjaya Pilihan Raya untuk menangani permasalahan itu dalam sesi soal jawab. Pada sesi sama, Mohd Safizan KPA, JPS Batang Lupat menyatakan soalan kepada Perdana Menteri mengenai faktor yang menyumbang kepada peningkatan kos mengerjakan haji serta syarat dan kelayakan baru yang ditetapkan. Selain itu, Mohd Hazmi Zan Harun, Pengetahuan Nasional Hulu Selangor inginkan penjelasan Menteri Pertahanan sama ada kerajaan berhasrat menilai semula pencen 21 tahun perkhidmatan untuk anggota Angkatan Tentera Malaysia memandangkan mereka masih muda dan mempunyai komitmen terhadap keluarga. Selesai sesi itu, Sidang Dewan Rakyat diteruskan dengan perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2024 di peringkat jawatan kuasa. Menurut Takwim Parlimen, perbahasan Rang Undang-Undang di peringkat itu akan berlangsung selama 12 hari sehingga 27 November ini. Persidangan Dewan Rakyat kali ini berlangsung selama 32 hari bermula 9 Oktober lepas. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Mohd Fuad Zakashi menyifatkan cadangan supaya bekas Presiden UMNO, Najib Razak dan Presiden Bersatu, Muhyiddin Yassin bergabung semula bagi kononnya menjadikan Malaysia lebih hebat sebagai cadangan syok sendiri. Justru katanya individu yang mencadangkan perkara itu adalah buta sejarah dan tak perlu dilayan. Ada cadangan Najib dan Muhyiddin bergabung. Kononnya Malaysia tambah hebat, tanyalah Muhyiddin, mahukah dia? Individu yang mencadangkan itu buta sejarah. Najib pernah sokong Muhyiddin jadi Perdana Menteri ke-8, namun dia tikam belakang. Muhyiddin juga tolak sertai kerajaan perpaduan. Dia mahu tebuk atap, maka macam mana mahu wujud Malaysia lebih hebat? Sabtu lalu, penyokong Najib atau dikenali sebagai Bosco meletakkan harapan agar kedua-dua bekas Perdana Menteri itu membuka lebaran baru dan bergerak bersama demi negara serta rakyat. Presiden Pertubuhan Jalinan Perpaduan Negara Malaysia, Syed Muhammad Imran Syed Abdul Aziz berkata, Malaysia akan lebih hebat jika dua bekas pemimpin nombor satu negara itu bersatu ketika rakyat sedang berdepan masalah ekonomi dan kos sara hidup. Dia menyuarakan hasrat itu selepas Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional mendoakan kesembuhan Najib yang ketika itu sedang dirawat di Hospital Kuala Lumpur akibat COVID-19 minggu lalu. Katanya negara akan menjadi lebih hebat jika dua figura ini bergabung. Saya yakin harga barang keperluan asas akan naik lebih tinggi apabila minyak diesel ditarik subsidi dan cukai perkhidmatan SST naik 8%. Mengulas lanjut, Puan berkata, cadangan Syed Muhammad Imran yang mendakwa akan mengumpul 30,000 orang untuk menyokong Najib juga hanyalah syok sendiri. Katanya dia dakwa akan kumpul 30,000 orang sokong Najib. 10,000 orang pun tak sampai. Kaki syok sendiri tak payah layanlah. Puan mengingatkan bahawa UMNO dan Bersatu sebenarnya bersaing untuk kumpulan sasaran yang sama. Katanya sebab itu Bersatu kena bunuh UMNO untuk hidup. Mudah berkawan dengan PKR kerana kumpulan sasaran mereka berbeza. Timbalan Ketua Penerangan UMNO Kelantan, Nur Hairidi Muhammad Nur berkata, Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim perlu berhati-hati terhadap langkah beberapa ahli Parlimen Perikatan Nasional yang menyatakan sokongan kepada kerajaan baru-baru ini. Katanya, saya harap agar gerakan halus daripada PN ini tidak mengaburi mata Perdana Menteri dalam mengukuhkan sokongan. Perdana Menteri perlu melihat juga faktor keikhlasan dan kesetiaan dalam menilai sokongan tiga ahli Parlimen itu. Ibarat kata pepatah, sudah bercerai tetapi tinggal serumah. Seorang lagi wakil rakyat PN Ahli Parlimen Guam Musang, Muhammad Azizi Abu Naim yang menyatakan sokongan kepada Anwar. Muhammad Azizi yang juga Adun Negeri berkata, keputusan itu untuk memastikan penduduk di kawasannya terus mendapat manfaat termasuk berhubung kemudahan infrastruktur yang telah dimohonnya sebelum ini. Terdahulu Ahli Parlimen Laban Dr. Suhaila Abdul Rahmat dan Ahli Parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarni Abdul Khalid, kedua-duanya daripada PN juga menyuarakan sokongan kepada Anwar. Antara sebab yang dinyatakan mereka adalah peningkatan kos sara hidup di kawasan masing-masing. Susulan itu Bersatu menggantung keahlian mereka selama 6 tahun. Mengulas lanjut, Nur Hairidi berkata dia tidak terkejut dengan pengumuman Muhammad Azizi yang menyokong Perdana Menteri dengan alasan demi rakyat. Katanya, saya berpandangan ini gerakan yang sengaja dibuat oleh PN kerana ketiga-tiga mereka hanya digantung keahlian Bersatu, bukannya dipecat untuk menghalalkan status mereka sebagai ahli parlimen tidak tergugur. Ini hanya division game untuk mendapatkan peruntukan dan projek melalui mereka sahaja. Dia mendakwa peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang tidak disekat, tetapi peruntukan pembangunan disalurkan kepada agensi terlibat agar melancarkan penerimaan terus kepada rakyat di bawah secara bersasar. Terdahulu ahli parlimen pembangkang secara konsisten mendakwa mereka belum menerima peruntukan pembangunan untuk kawasan mereka daripada kerajaan persekutuan. Minggu lalu, Anwar meminta Ahli Parlimen Pembangkang untuk terus mengadakan perbincangan dengan Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Fadilah berhubung perkara itu. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Kelantan akan berjumpa dengan pucuk pimpinan PAS Negeri
bagi membincangkan tentang tindakan Ahli Parlimen Gua Musang, Datuk Muhammad Azizi Abu Naim yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkuat kuasa pada Selasa. Presidennya Datuk Kamarudin Makno berkata, perjumpaan tersebut bagi membincangkan berkenaan dengan perkara berkait dengan Muhammad Azizi yang juga merupakan Ahli Dewan Undangan Negeri-Negeri. Katanya, tapi sebelum itu pada Khamis saya akan bersama Presiden Parti Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk membincangkan lebih dahulu. Balik sahaja dari pertemuan itu, kita lebih jelas bagaimana arah tuju tindakan selanjutnya. Beliau mengingatkan perkara yang berlaku ini tidak berkait dengan parti kerana ia lebih kepada individu. Ujarnya, namun Bersatu ikut terpalit dari segi imej kerana beliau merupakan Ahli Parlimen dan aduan parti ini. Kamarudin memberitahu itu yang menyebabkan beliau rasa terkilan dan bimbang terhadap kredibiliti parti. Katanya, tapi untuk berlaku adil, sewajarnya parti tidak dikaitkan. Ini bukan soal dasar tapi keputusan bersendiri dan tidak ambil kira kepentingan parti. Hanya kawasan beliau sahaja sebagaimana kenyataan yang dibuat. Media pada Selasa melaporkan Muhammad Azizi daripada Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri. Beliau berkata keputusan itu dibuat bagi memastikan kebajikan penduduk di kawasannya terbela selain terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur.